Okay, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. For my fellow friends, is there anyone who is not joined yet? Maybe we can notify our friends on our program tonight. Mr. Hazri, are you there? Mr. Hazri, yep. Okay, assalamualaikum Mr. Hizri. Thank you for joining us for tonight. Okay. I'm sorry because Dr. is not Dr. Nizam is not around. Therefore he asked me to lead the program tonight. And sadly I cannot open my camera. I'm very sorry for that. It's okay. Can we start with the first group to present your Yes, of course. Perhaps we just allocate or confine just to 5 or 6 minutes for each group. Yeah, sure. Okay. So the first group would be from TLB5. The law firm. Are you ready? Alia and Mas Suhaila? Yes. You can share your screen. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Muhammad Mustafa Abdullah and I will be starting on the penyataan tuntutan. I am the first presenter for this group, for this law firm. Okay. Dalam kami punya tuntutan ataupun dalam statement of claim ni, kami meletakkan kes ini pada mahkamah syariah section di Kuala Lumpur antara Leia plaintiff dan juga dengan Hui Ting iaitu defendant. Jadi pada penyataan tuntutan yang pertama sekali pause for a while. Okay, first I will just go through and comment terus untuk you amend, refine dan mungkin you akan submit yang the proper one lah. First yang dalam mahkamah section ni tak ada not section, the section saja. Oh, without K ya? Ah, without K. Section ni perlu tukar undang-undang lah. So, mahkamah section saja. Okay, kalau boleh lepas dalam wilayah persekutuan tu, letaklah nombor guaman dia. Guaman civil nombor berapa tahun 2022. Okay. Boleh? Faham eh? Faham. Right. Okay. Then, antara dia dengan Hui Ting So normally kalau dalam statement of claim, you perlu letakkan nombor kad pengenalan lah dalam any legal action lah. So walaupun tak diberikan, just create lah IC number for plaintiff and defendant eh. Boleh? Okay. Letak boleh. Je apa-apa nombor. That is the properly describe lah. The identity is you can ascertain the identity of the litigants eh. Okay. Next, paragraph 1 and 2, kalau boleh nyatakan sikit alamat dia. Pada surat perintah adalah seorang warga negara Malaysia yang mempunyai alamat penyampaian di mana. Okay, and then defendant, seorang warga negara Malaysia mempunyai alamat penyampaian di mana. Okay, dan merupakan seorang, dia penunggang saja ke pemilih? Penunggang. So why is suing dia? Bukan dia punya pemilik. Okay. Kadang-kadang owner kan, registered ownernya orang lain. Maybe the father. Tapi yang right mungkin anak dia ke. Tapi normally kita akan tengok dalam JPG search siapa pemilik kenderaan tu lah dari segi liability dia. But normally pemilik kenderaan yang akan ada you boleh claim from the insurance sebagainya. Okay. Boleh? Okay. Alright. Yang perenggan satu, jangan terus introduce mendiang suami dia. Just confine to plaintiff saja dulu. Then defendant. Then baru perenggan ketiga tu you start. Okay.
bintif bersama mendiang suaminya, then baru ni lah. So awal tu just describe bintif siapa, defendant siapa je dulu. Okay. Yes, teruskan. Okay, untuk perenggan ketiga ni pada 4/2/2021 pada malam harilah, Chief Plaintiff bersama dengan mendiang suami dia sedang jalan kaki dari hadapan restoran 38 restaurant Grand Hyatt Hotel KL, sedang menuju ke arah pemandu Uber yang standby tunggu diorang ni di seberang jalan. Jadi kalau boleh ya, perenggan ketiga ni dia terlampau banyak sangat. Pleading kalau kita buat sim of three kena be concise dan dia pendek lah. So can you break into two paragraph ke? Three tu. Maksudnya sebelum melintas ni can move kepada a new paragraph lah. Okay. Okay, next. Perenggan empat kemarin tersebut sebabkan okay, betul-betul kecuaian apa? Okay, butir-butir kecuaian ni tak payah letak dalam pemanduan penggunaan semua ni. Just butir-butir kecuaian je. Dia punya heading. Okay, boleh? Boleh. Okay. Okay, next lagi. Peringkat apa ni? Next page boleh? Okay. Lain-lain. Enam. Butir-butir kecederaan. Okay, lagi. Okay. Next. Tapi betul-betul ganti begini kalau dia ada nombor perenggan ya. Dia tak boleh terus macam tu. Setiap kalau dalam stream of claim kena numbered consecutively. Ya. So setiap perenggan tu ada nombor dia untuk rujukan mahkamah. Kalau kita kalau defendant nak faham pembelaan pun dia nak rujuk lah. Defendant menafikan perenggan 5. Kalau you letak je sebuti-buti gantung lagi tanpa ada perenggan ni, dia nak rujuk. Macam mana dia nak, dia tak boleh nak reply dan nak nafikan ke. Okay. So dia kena ada nombor perenggan ni lah. Okay. Next. Ini je. Okay. Oh, nak to skip. Oleh yang demikian pun, prayer pun you kena ada perenggan ni. Tak kisahlah 10 ke 12. Oleh yang demikian, plaintiff menuntut daripada defendant. Apa dia? First, ganti rugi am untuk ditaksirkan oleh mahkamah. Ada ganti rugi am general damages to be assessed by the court. Then ganti rugi khas, normally ganti rugi khas ni kena ada satu figure lah. Mungkin lah simple bagi tu. Tak ada, tapi normally kalau special damages, kena letak figure dia secara tepat. Dan faedah, kena ada lah rate dia berapa. Faedah pada kadar 5% setahun. Di atas jumlah penghakiman dikira dari tarikh apa dia, tarikh penghakiman sehingga tarikh penyelesaian penuh. Dia kena ada wording tu lengkap sikit lah. Okay. Dah, ada apa-apa lain ni? Ada group member lain lagi nak present ke apa? Tak ada. Cuma my advice kalau boleh buat dalam font area. Maybe size font mungkin 13 ke, lebih nampak proper sikit lah. And then formatting semua tu jaga lah. Okay. Ada apa-apa lagi? Sebenarnya kita orang ada buat penyataan apa, on possible claim, tapi mungkin tak cukup kot, tak cukup masa kalau nak di tunjuk. Possible claims, what do you mean? Kalau tengok dalam soalan tutorial tu, dia ada macam double meaning punya question lah. First dia tanya, advise them on possible claim, and then baru diorang kata decide on what claim they can put on apa tu, SOC, statement of claim. Okay, so ni ada claims je lah. Possible claims is apa dia, cause of action. Okay, maksudnya basis of claim pun lah. This is how claim, mungkin thought of negligence lah. Okay. So kalau thought of negligence, yes, benda-benda tu. Tapi dari segi prosedur, kena ada lah. Maksudnya dah buat tu particulars for negligence, kena jelas. Itu basis je. Maksudnya basis nak claim is cause of action lah. Tapi apa yang nak claim tu, that one is fall under the remedies lah. Itu yang peringkat last ni adalah remedies yang you put in dalam mahkamah lah. Ganti rugi am, ganti rugi khas, faedah.
Ada setengah ada minta injunction, declaration. Mungkin yours maybe combined to monetary punya claim sahajalah kot. Okay? Dia tak ada claim on behalf of husband ke? Tak ada ke? Ada? Tak ada. Because I have some group yang dia buat dua-dua eh. Maksudnya dia sebagai pentadbi pusaka, si mati ke. So dia nak claim bagi pihak. Kalau macam ni, maksudnya dia plaintiff, dia claim on behalf bagi personal capacity dia lah. Whatever kecederaan dia ingat lah, not on behalf of her husband lah. Okay? Okay. Ada anything else nak tanya? No. Okay, thank you. Boleh include sikit apa yang saya komen dari tu? Yes, sure. Thank you, sir, for comment tu. Okay, baik-baik. Next group, siapa eh? Kau dah kena rush ya, tak apa-apa sihat. It's okay, sir. Apa kamu? Dia dulu Muhammad eh? Okay. Total berapa ni? 42 orang je? Total tu. Okay, next. Macam ni. Ni pakai aerial. Dia nampak jelas sikit lah. Okay. Siapa punya grup ni? Okay, mana grup Mustafa je kalau boleh try ikut macam this sample kan. Dia letakkan tu, tulisan dia jelas, mahkamah yang biasalah, kadang-kadang tua-tua ni tak nampak tulisan kecil-kecil ni. Kalau mahkamah sekalian, mahkamah Melayu tu nak aerial font 14 ni. So kalau macam ni dia ada dalam mahkamah session di Kuala Lumpur, guaman civil tu nombor berapa. Macam dia cakap kalau di KL dia akan nombor WA tu lah. Okay, nama plaintiff ada dua. Dia ada nombor IC dia untuk describe plaintiff-plaintiff siapa dia. Kalau boleh untuk grup ni I cadangkan, sorry lah, lepas tu you present tadi I nak kali shot. Kalau boleh letakkan nombor satu Tan Lia Yui contohnya. Dua, Tan Leong Wei. So kita tahu dia plaintiff pertama siapa, plaintiff kedua siapa. Then defendant. Okay, bawah sikit. Sorry, siapa yang ni grup ni? I buat tolong present eh. Sorry sir. Okay. My name is National Master Mehdi Hussein. My metric number is 1202147. We from TLB 5 Group 2. We are from Master and Associations. Okay. So sekarang ni Associates ke Association? Associate, sorry. Tuan-tuan apa. Okay, why ada satu lagi antara kat tergantung kat last tu eh? Tolong delete kan? Oh. Antara tu di atas ni, antara Tan Lia Yui dan Kizang. So yep. Antara tu, dia sini salah. Antara tu kena letak di atas ni. Okay. Teruskan. Nanti pertama, ni ambil info daripada grup yang lepas eh. Macam perfect ni. Gelak tu saya setuju betul lah tu. Okay, perintah pertama, pejalan kaki. Okay, perintah kedua, next. Defendant. Cumanya perintah kedua ni siapa? Ada yang dah mati tu? Ya, yeah, betul. Okay, sepatutnya kalau boleh dia ada pentadbir pusaka lah untuk su eh. Okay, jadi dia yang kena tekan kepada pentadbir pusaka ke untuk plaintiff yang kedua tu? Sebenarnya dia menyaman melalui pentadbir harta pusaka dia siapa lah. Oh, okay, baiklah. Mungkin yang perintah pertama tu mungkin lah. Okay. So detail lah. Cuma subject you all lebih berthought. Cuma kalau dah masuk dalam civil procedure final year nanti mungkin lebih detail lah. How you want to sue the state ataupun how seseorang nak bawa tindakan bagi pusaka si mati kan. Dia procedure dia lain sikit lah. Masih okay lah, acceptable lah. Okay, baiklah. Okay, then 14 Februari. Mm-hmm. Okay, untuk 14 Februari 2021, plaintiff bersama suaminya menyambut ulang tahun perkahwinan mereka di 38 Restaurant Grand Hyatt Hotel KL. Oleh kerana plaintiff dan suami minum alkohol, mereka memutuskan untuk menaiki Uber untuk pulang ke rumah. Apabila pemandu Uber sampai di lokasi yang ditetapkan, pemandu telah menunggu. Okay, nak letakkan peringkat 5 tu. Peringkat 5 maksudnya? Plaintiff dan suaminya meminum minuman alkohol. Is it good for your client? Sebenarnya kalau ikutkan taklah untuk secara etikanya. Dia peguam macam tu lah kan. Kadang-kadang fakta tu dia tahu. Tapi perlu tak you dedahkan untuk course of action client you?
Adakah dia memberikan good case ataupun dia boleh memberikan poin tambahan kalau defendant A ada contribute negligence di pihak plaintiff sendiri. So court mungkin akan tengok, you pun sendiri mabuk ni, betul ke dia punya banyak benda tu lah. So biar, okay. Sebab kita dalam adversarial system is for the defendant lah, tulis dia nak build case dia macam mana. So for you, tak perlu lah dedahkan semua yang walaupun kadang-kadang mungkin prejudice client you sendiri. So peringkat lima tu mungkin boleh reconsider semua dengan letak letak. Okay. Walaupun ada dalam soalan. Okay. You boleh je terus kata, bukanlah kata menipu . Maksudnya boleh je kata, plaintiff dan defendant memutuskan untuk menaiki Uber. Reason why, tak perlulah dedahkan. Baiklah. Next. Okey, kemudian apabila pandu Uber sampai di lokasi yang ditetapkan, pemandu telah menunggu di sebelah jalan dan kemudian menyeberang jalan. Okey, baiklah. Okey, inilah bukti kecayaan defendant. Okey. Bukti kerugian ada. Bukti kerugian ini bukti kecederaan dan bukti-bukti kerugian am. Dan khas di bawah. Okay. Okay, the rest boleh je lah ikut template ni. Sebab ni soalan bocor ni, diorang dah tahu ni. Okay, tuntutan plaintif lah sebab dia ada dua kan. Baiklah. Ditaksikan oleh mahkamah, ganti rugi khas, make sure tally tak dengan figure yang dah ada kat atas tu. So ini total figure . Okay, faedah ganti rugi 5% dari tarikh serahan saman tak ada. Dia dari tarikh, you boleh buat tarikh kemalangan lah. Baiklah. Maksudnya daripada consideration accrued sehingga date you dapat judgement. Okay, yang lain-lain tu okey lah. Tak ada masalah sangat. Januari. Okay. Then. Dah. No, tak banyak komen sangat this one. So far okey lah draft ni. Okay. Okay. Next group ada. Ada sekejap, saya share screen dulu. Syah, boleh nampak . Okay. Okay, baik, saya mulakan terus dengan kumpulan. Kami dari kumpulan Syarizan and Associates daripada kumpulan 3 TLB 5 akan membentangkan kami pleading yang telah kami sediakan. Yang pertama dalam mahkamah session di Kuala Lumpur dan Wilayah Persekutuan Malaysia, kuamah nombor dikosongkan dengan sengaja tahun 2022. Antara Lia Chu Lin, nombor kad pengenalan seperti yang tertera dan juga mengaman sebagai pentadbir harta pusaka bagi Leong Wei Tan, nombor kad pengenalan seperti tertera iaitu si mati. Yang ni memang dia menyaman bagi pihak suami dia saja . Bukan claim dia sendiri. Oh, untuk dua-dua. Jadi untuk dua-dua kena buat satu dan nombor dua . Maksudnya satu dan dua lah. Kalau Lia, tu, nombor satu Lia dalam kapasiti dia sebagai pentadbir pusaka. Dia nombor dua, dia atas sendiri. Dia nama dia dengan IC dia sajalah. Okey. Jadi nombor satu ni saya letak nyaman sebagai ini sajalah. Yang satu tu boleh. Maksudnya macam grup tadilah dia buat dua, tapi yang you lebih lengkap lah. Maksudnya kalau di sini you menyaman bagi pihak pentadbir pusaka je. So dia tak bolehlah claim ganti rugi dia sendiri. Sebab kalau nak you buat dua lah. Maksudnya Lia atas nama dia sendiri. Maksudnya kerugian dia sendiri. Dia atas local standby dia sendiri. Satu lagi dia dalam kapasiti dia sebagai pentadbir harta pusaka macam yang you dah buat ni. Oh, okay. Baik. Kalau advisable untuk letakkan dua lah. Oh. Kiranya okay. Ni ditukar kepada plaintiff ya? Yes, plaintiff. Dan you ada satu dengan nombor dua lah. Terus ke pernyataan tuntutan. Pertama, plaintif individu warga negara Malaysia dengan nombor KP seperti tertera dan alamat penyampaian seperti yang tertera pada perkara dua. Plaintif adalah seorang Sri Sa dan Balu kepada seorang individu warga negara Leong Wei. Dia punya particular negligence. Okay, baik. Terus ke bukti-bukti kecuali defendant. Satu-satu yang kita nak just summarize how you present. Oh, okay. Bukti-bukti kecuali defendant seperti yang tertera. Okay. Seterusnya, saya terus ke peringkat 10, bukti-bukti kecederaan plaintif seperti yang tertera juga. Peringkat 10-1, 10-2 tu tak nak dia berombak-rombak sangat. Oh, okay. Kod ini particular sikit dari segi formatting. Okay,
Stress dengan 11, butir-butir ganti rugi khas plaintif. Seperti yang tertulis juga. Dan seterusnya peringkat 12 adalah prayer of relief bagi pleading yang telah kami sediakan. Oh, yang tu ganti rugi am tu bukan ditafsir, eh? Ditaksir. Dia bukan interpret, dia assess, taksir. Typo kat sini. Taksir ni. Okay. Ganti rugi khas, faedah. Okay. Okay, kira tu. Okay, baik. Tu je, eh? Tu je. Okay. Tak banyak, cuma I think description. Tapi kalau bila you tambah plaintif pertama, plaintif kedua, kena explain sikit lah. Dia punya kerugian tu plaintif pertama dulu ke, plaintif kedua ke, itu je lah penambahan. Oh, okay. Okay, next group. Okay, berapa group kita ada je? Baru tiga, eh? Next group can present, I guess. Okay. Any group yang ready? Nakal hab. Okay. Assalamualaikum. Boleh dengar? Yeah. Boleh dengar. Dan mana yang kepada group Afi and Co daripada TLB 6. Kami sediakan statement of claim. Dalam mahkamah session di Kuala Lumpur, di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, dan ini nombor civil Guaman, antara Lia plaintiff dan Ali bin Abu sebagai defendant. Siapa Liong ni? Oh. Liong tu. Liong tu. Plaintiff kedua ke? Tidak silap ni. Arwah lah, Meliang ni. Meliang. Terus letakkan IC dia juga lah, eh. Sama je dia macam kawan yang tadi, kalau dia nak penyaman bagi pihak atau pusaka, letaklah dia membuka penerangan berapa. Penyaman sebagai pentadbir atau pusaka Liong. Then Liong letaklah nama IC, dia letak sebagai IC mati. Sebab undang-undang dia cakap IC mati je, tak adanya arwah Allah Yarham ke, Meliang tadi, IC mati je, the disease. IC mati, okay. Then... Dan untuk penyataan tuntutan seperti yang di bawah. Yang plaintif tu kalau ada dua, you can describe seorang-seorang. Kalau boleh buat macam grup-grup yang tadi tu, ada nombor apa ni, alamat kediaman dia kat mana apa semua. Defendant. Okay. Okay. Sikal tu dipandu ke ditunggang, eh? Sikal. Sama juga kalau yang buat English tu, bukan drive motorbike, eh. Dia ride satu ni. Ada tu. Boleh kecil je tu. Okay. Tengok putih kecuaian. Kecuaian gagal di pertanjian raya. Gagal. Okay. Boleh tak you linkkan sikit kalau samalah grup-grup lain, eh? Boleh tak kecuaian tu kalau boleh dia, so you nak tunjukkan breach of duty of care, tapi macam mana dia terhadap plaintif lah. Kat situ lebih daripada yang last, bila H sudah gagal mengelakkan diri berlaku kemalangan bersama plaintif. Yang lain-lain tu nampak macam okay lah, lebih terlampau general sangat. Gagal membawa motosikal dengan baik, okay, contohnya sehingga mengakibatkan kemalangan. Contohlah. Okay, next. Kecuraan. Okay. Again, ingat, eh, kalau kecuraan ni, tengoklah plaintif mana yang you tengah refer, plaintif pertama ke plaintif kedua. Ganti rugi khas. Ini je. Okay. Next. Tapi macam dekat ni ada nombor penggan ni. Ganti rugi khas, ganti rugi am. Okay. Ganti mohon perhakiman.
Dia tak dalam. Dia normally plaintif menuntut daripada defendant apa dia lah. Last screen dengan ini, plaintif menuntut daripada defendant. Okay, seperti berikut. Ganti rugi A untuk ditaksikan di mahkamah. Ganti rugi khas, saya letakkan figure yang juga kalkulik kat atas tu. Faedah ada kadar dia 5% per annum setahun. Refer group yang macam tadi yang sebelum ni. Pause yang lain tu okey lah. Okay. Dah. Dah. Yeah. Biar dengan lawyer ni tak ada masa nak panjang-panjang. Thank you, sir. Next group. Semua nanti saya akan minta email nanti eh. Nanti saya inform Dr. Nizam pun. So now I lebih kepada presentation lah. Eh. Belum nak. Macam last year pun. Kalau I terus bagi marking tu takut simpati lah you all. Jadi bagi masa untuk you all improvisekan you punya draft. In ke apa tu? Apa tulisan I dia tu macam session score kelompok, develop the trees, okay. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. We are from group 2 TLB 6. So here is our statement of claim. In the section called Inquiry Rumput in Federal Territory. And also you can see the civil suit number here. So, thank you seorang je. Yes. One more thing. Yeah. You're not claiming on behalf of disease eh? Yes. And for the statement, and the defendant is... Nafi kat tepi tu. Siapa kat Nafi ni? Okay. And this is for the statement of claim for the first two. Ini juga tadi masuk ke alamat address. Plenty of Malaysian citizen. Dengan kata polis in Kuala Lumpur having a residential address at blah blah blah. Bagi full alamat lah. Okay, sama juga macam defendant is Malaysian citizen of full age having apa dia? Dia punya residential address kat mana-mana. Okay. Plaintiff, lajunya, sekejap. Prince Court, Prince Laws. Okay, next. Okay. Okay. This one, general ke apa? General damages. Tak tahu. Just damages saja. You ada claiming special damages ke? Hello? Aden, ada splitkan general general damages dengan special damages ke? Kita combine ke? Kita orang combine. Kami combine. Combine. Patut di-splitkan. Dia single lah. So, split lah. So, yeah. Alright. Yang mana tak ada figure, tak boleh quantify, you put as general damages lah. Yang mana you ada specific figure, you put as special damages. Eh. Before penalty claims, sama macam cakap, general damages to be assessed with the court. Special damages berapa. Ini exemplary, ada yang nak letak, terpulang lah. Eh. Ganti rugi tauladan berapa. Interest tak dia punya kadar dia 5% cost yang lain tu okey lah tak masalah kan. Okey. Ada nak tanya apa-apa? Cuma kalau this one memang kalau you confine tu seorang je plaintiff then okey lah. Kalau you nak claiming tu on behalf dia punya husband tu disease tu lain sikit lah drafting ni. This one I leave it to you all eh. Tak adalah kata hak yang fast rule macam mana you memang kena namakan dua defendant ke itu pulang kepada lawyers lah. Okay, thank you. Okay, next. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dari Wafi Amir dan Haziq Associate. Saya okay. Menekankan seperti berikut lah secara ringkas ni. Nombor guaman. Nama okay, plaintif. Why difalkan di mahkamah session Seremban eh? Mereka dah naruh khusus. Okay. Why? Okay. Sebenarnya menyatakan tuntutan. Tanya sebab apa difalkan di Seremban? Eh.
Oh, saya tak fikir pula. Kalau berlaku di Kuala Lumpur, jadi mesti file di Kuala Lumpur, ya? But sessions course, when you want the other territorial jurisdiction, eh, local jurisdiction. Oh. Di mana kawasan tindakan berlaku, itu ada simple file di Seremban ke pun, dia mesti kena ada something lah. Macam ni, tengok, PNT, blablabla, benda berlaku di Bandar Razak. Betul, eh? Kadang-kadang mungkin laporan polis dibuat di sana, saksi pun di sana, so lebih sesuai lah. Kalau kadang-kadang court ada akan tolak, dia minta transfer proceeding. Eh. So, macam kita, benda berlaku ni di luar dia punya bidang kuasa tempatan. Outside my, not within my local jurisdiction. So, dia akan dipindahkan lah. Kat situ, you akan berhenti masa dan dengan cost. So, better mungkin ditukar kepada KL lah kot. Melainkan you nak kekalkan di Mahkamah Sessions Seremban disebabkan alamat defender tu ada di Seremban. Dia kena letak. Dalam, macam yang cakap tadi, pernah satu pernah describe alamat dia kat mana, defender punya alamat kat mana. Sebenarnya kalau defendant memang punya alamat di Seremban, dia mungkin lah you boleh go and filekan di Seremban lah sebab dia berada di sana. Okay, faham. Okay, seterusnya iaitu tuntutan seperti yang berikut lah, sedikit detail betul-betul kecuaian. Paragraphing ni buat proper sikit lah dengan laporan rapat sikit. Kalau lebih 1.5 tu selang-selang sikit. Mahkamah nak baca ni, dia tak nak tengok kompres padat sangat. You kena buat dia user friendly sikit, reader friendly sikit. Boleh. Okay, terima kasih. Lain? Kecuaian? Lain? Kecederaan berhenti mengalami beberapa kecederaan, blablabla. Berhenti wikas. Total berapa ya? Tak tahu. Tak. Kami campur. Saya tak asing pula special dengan general. Listkan macam tu berterabur je. Terabur. Kan perhakiman kot bagi berterabur. Kalau dia asing lah. Ganti berkhas. Yang lain dia boleh quantify tu letak je lah. Ganti rugi am. Butir-butir ganti rugi am. Okay. Dia tak boleh quantify lagi for the time being. Tapi mungkin akan kemukakan evidence later lah. Okay. Dan sama juga ganti rugi am untuk ditaksirkan oleh mahkamah. Ganti rugi khas letakkan amount faedah, tak boleh letak macam tu saja. Letaklah kadar dia. Kaedah dia okay. 5%. Faedah 5% atas apa? Atas jumlah ganti rugi am dan ganti rugi khas. Dia tak boleh faedah macam tu je lah. How nak quantify kalau nak pergi bankruptcy? Faedah apa? Dia tak jelas. So, the terms vague, you nak enforce pun tak boleh ni. Baik. Okay. The, itu sahaja. Julai 2021 ke? Ya. Yeah. Apa tarikh ni? Julai 2021 ke? Ya. Yeah. Oleh semua file 2022. Okay. Tak, ini aja dulu. Okay. Itu sahaja. Kalau dia semua step of claim ni, cuma ada tanda tangan lah. Bom, untuk file ni. Baik, tuan. Okay, thank you. Terima kasih. Okay, group lain. Sama je kan? Okay, ada group lain? Selepas Wafi tadi tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I'm from TLB 7. Okay. In the session call of Shah Alam, this in Shah Alam Selama Dara Ihsan, civil suit number BA22 and CBC. Okay, this case is between Leia James. Session tu kena ada S, sessions. Sessions. Oh, okay. The session ni tu saya C apa. Okay. Okay, in the state of Selangor, Dara Ihsan.
Civil suit, sebenarnya kalau kod 22 ni kod mahkamah tinggi sebenarnya. Oh. Kalau session normally 50 something lah, 53 ke 54 contoh lah. Apalah boleh je diterima untuk assignment ni, tak kisah sangat lah. Jadi kalau boleh tukar nombor kod ni mesti start dengan 5 something lah. Kalau magistrate dia 7 something, 70 something. So kod 2, kod 3 selalunya high court je lah. Okay. Okay, the plaintiff Ilya James and defendant Kevin Sanjaya. Statement of claim. Muncul. Benda ni lama ni. Okay. Statement of claim, the plaintiff of all material times is a... Sorry, nak tahu dek, jap. Okay, teruskan. Paragraf ni, buatlah 1.5 ke apa eh. Tak nak buat padat sangat. Okay, sir. If 7 having registered address tak payah. Residential eh? Registered address ni normally kalau company ataupun pertubuhan berdaftar dia adalah registered address. Okay, sir. Okay. Defendant. Okay. On 14 February 2021, the plaintiff and her husband were celebrating their wedding anniversary at the restaurant Grand Hyatt Hotel Kuala Lumpur. The plaintiff and her husband called an Uber drive to drive home since they were drunk after drinking champagne. Okay, terpulang lah kalau letak-letak eh. Okay, next. I tengok particulars of negligence je. Okay. Particulars of negligence, A, fail to write in a sane sound of mind, fail to reduce the speed to avoid the accident, fail to ride the motorcycle in a safe manner, riding a motorcycle under the influence of alcohol, fail to give due consideration and or any attention to the presence of other road users, especially the plaintiff. The defendant had operated the motorcycle recklessly. So damages? Okay, damages. Kau itu kat structure je, tak ada nak go detail ni. Right. Okay, injury particulars. Okay. My special damages dia. Special damages patutnya kena ada figure lah. Kalau yang lain-lain tu mungkin split kan lah general damages dengan special. Okay, plaintiff's claim special damages tu masukkanlah figure. Okay, sir. Okay, kalau boleh tambah juga untuk interest, walaupun di riba, dimasukkanlah interest sebab itu dalam mahkamah punya rules. Dia punya judgment shall carry, dia menggunakan perkataan shall, it's like mandatory. Kalau dia tak masukkan tu macam, you nak terima ke tak, pulang lah pintu. Kita nak go against the rules of court, kita masukkanlah interest dan cost. Okay, bawah beri dia. Signature. Okay. Cuma kalau boleh jangan tergantung macam ni lah kalau untuk reading. Jangan letak tarikh dengan signature peguam tu last. Kalau tak peringkat 10 ni letak ke next page tu. Then yang kawasan peringkat 10 ni letaklah this page is intentionally left blank. Ruang sengaja ditinggalkan kosong. So, peringkat tu kena bersambung dengan signature, jadi tak boleh biarkan macam terawang-awang sorang-sorang ada tangan-tangan last. Okay, so you formatkan balik. Okay, sir. Thank you. Thank you. Ifah, betul. Siapa je dia? Ifah Hengko. Okay, ada next group. Ni memang group assignment kan ke individual kan? Untuk submission nanti, you must make assignment sure. Assignment tau. Group assignment. Group eh? Uh-huh. Nanti nak submit yang assignment in writing tu, make sure ada nombor TLB dia berapa semua dan nama penuh you all dengan nombor matrik lah. Okay. Buat dalam PDF je lah. Okay. So, hello. Assalamualaikum. We from Isaac and Co. Associate. So the statement of claim in Session Court Kuala Lumpur, Malaysia, in Federal Territory Kuala Lumpur, Civil Suit Number
So the plaintiff Leo Yong and the defendant Chong Wei. Okay. So statement of claim. Okay. Okay. Next. The particulars of the defendant negligence. Riding negligently and recklessly, riding under the influence of alcohol, failed to see or notice the presence of plaintiff who were crossing the street, putting the plaintiff in pain and injury as impossible plaintiff for the plaintiff. Ada dua ke? Ni mana ada dua plaintiff ke? Plaintiff eh? Ada S maksudnya, plaintiff memang ada dua tadi. Tak perasan tak? Tadi atas ada satu. Satu dan dengan mempunyai. Oh. Okay. Okay. Yes. Okay, next. So, particulars of plaintiff injuries. Injury pain and suffering loss. Kenapa you start balik nombor satu eh? Oh, kalau plaintiff punya perenggan tu, continuous lah. Right. So, kata defendant nak refer which perenggan satu yang you tengah refer. Which page, dia susah sikit. So, because pleading rules dia mesti numbered consecutively, berturutan. Dia tak boleh berulang-berulang lah. So continuous eh, dia punya number. Kalau last ni peringkat berapa tadi yang atas tu? 5, dia sambung 6, 7. Dan 7. Okay. Semula, sambung dia nak asingkan general images and special images. Kalau tanya I, better asingkan. Okay. Yeah, tak adalah nak marking macam ni, all annoying betul. Tak straight lagi lah eh. Okay. Next boy. Yes. Terus prayer for leave. Yang extras ni pun kena ada nombor perenggan eh. Okay. Okay, so okay, images kalau boleh, advisable masukkan figure. Interest 5% per annum. Mana ya? Orang dapat date of survey of summons eh? Siapa yang pakai eh? Sebenarnya, you boleh pakai the date of accident. You, ada tarikh kan, 14 Februari kan? Masukkan terus lah. 14 Februari tu, boleh je. Oh, okay. Next, sir. Okay. Okay, dah. Thank you, Aizat and Co. Thank you, sir. Dah, dia buka firm apa ni. Okay, Alan. Lain-lain, group. Ada. Okay. Malas sekejap nak share screen. Malas nak. Macam guru hari tu sampai 10 lebih lah. Suka dengan gambar tu. Oh, dah baca cucu booster ni dah. Tak larat. Okay. Aziani. Haa. Ada group member nak tengah share screen sekarang. Baiklah. Mahkamah. Bersabar. Ada problem. You are sharing. Okay. Okay. Session Seremban. Okay. Why Seremban? Sebab alamat dekat Seremban. Alamat plaintiff dan defendant. Okay. Alamat defendant ada dinyatakan ke? Tak ada pun. Ada eh. Tak ada. Kejap-kejap ni yang nama. Kejap-kejap saya share yang... Salah. Sekejap eh. Belum pemarkahan ni. Kita tak tolak ya orang. Sekejap. Saya cakap tadi eh. Kalau kod E73 ni. Kod magistrate ni. Mungkin tukar pada 53 ke. Nampak tak? Yes. Okay. Nampak. Okay. Okay. So alamat defendant kalau dia masukkan lah. Jadi salah satu kalau tengok even cost verification act ke, dia ada kan section 3 tu. You nak filekan tindakan tu bilang kuasa mahkamah, saya cakap jurisdiction. Di mana kuasa tindakan berlaku ataupun di mana defendant decide dia bukan filekan ikut plaintiff decide di mana. Dia ikut defendant menetap di mana. Alright. Kalau nak fahamkan di Seremban, tak ada masalah. Tapi make sure ada fakta lah. Maksudnya kalau walaupun berlaku di KL, tapi alamat defendant di Seremban, dia kena masukkan lah.
Okay. Next. Selain menunggang tu memang dia pemilik juga ke? Defendant? Dia pemilik juga. Kena, kena plead kan lah. Ya, ini ini tadi dah update sebenarnya tapi dia hilang. Hilang. Terbuang tak masuk kan. Okay, saya berhenti mati. Okay. Kecuali defendant menunggang buang alkohol. Okay. Dari segi paragraf ini, saya suka. Dia nampak jelas dan mata rasa sesuai nak baca. Okay, teruskan. Dia nampak proper ni, nampak panjang sikit stream of claim you. Bolehlah charge lebih kan nak buang. Okay, kalau pendek-pendek 3 page kau nak charge apa? Cedera pinggang ke bawah. Okay. Perhenti seorang je eh? Apa? Seorang je perhenti ni? Seorang je. Seorang je. Kemudian, okay, next. Okay, macam cakap tadi lah, patutnya ganti rugi khas ni ada figure eh. Kalau boleh you asingkan. Ganti rugi arm tadi tu, kalau mana yang ada figure macam kos pengumuman RM30,000-RM45,000 tu, just asingkan sebagai ganti rugi khas. Yang lain-lain yang you akan kata akan ditentukan pada bicara ni, letak sebagai ganti rugi arm lah. Okay. Ganti rugi arm, tunggal 11 ni, tuan perinti pun adalah ganti rugi arm. Okay, untuk ditaksirkan oleh mahkamah, ganti rugi khas sebanyak berapa? Dan faedah atas ganti rugi am dan khas pada kadar 5%. Okay. Last. Ini pun sama dia. Dengan ada last. Tergantung. Macam ni. Okay, baik. So, firm ni kita pergi. Kalau nak tambah yang apa dia? Dibiarkan kosong tu, kiranya kalau tambah contohlah kan, ada ruang kat, ada ruang kat sini. Pasti nak tambah yang di ruang kosong tu, letak kat mana? So yang dekat bawah cost dan kan E tu kan. Huh? Okay, you akan tolak ke peringkat F tu ke bawah. Hmm. Dekat dekat bawah E tu, page 4 tu letak lah. Bracket, ruangan ini sengaja ditinggalkan kosong. Oh, okay. So peringkat F. Italic ke apa-apa ke ni? Boleh je, italic pun boleh. Alright. Letak dalam bracket lah. Okay. Jadi peringkat F tu jadi dibawa ke page kelima eh. Okay. Jadi kalau boleh yang last kali ni dekat penyata tuntutan yang difahamkan ni, selalu ni kita letak bahagian bawah sikit dekat bawah bahagian. Bawah sekali? Okay. Walaupun dia akan dapat kosong lah, walaupun dia sign itu, name benda tu kat bawah, tapi memang selalu ni kita letak kat bawah sekali lah. Okay. Okay. Thank you, triple A. Okay, ada firm-firm lain? So tak lagi berdasar dengan bank konsul ni. Ada. Yes, apa dia? Amalin. Ah, yes saya. Okay. Okay, makam session Kuala Lumpur. Ini persekutuan. Persekutuan. Okay. Okay, sorry lah. Typo-typo tak boleh anti sikit. Okay. Ali bin Abu. Seorang je. Alam penyampaian ni kalau dia alamat detail lah. Tengok tak alamatnya yang di Kuala Lumpur je. Kalau dia alamat penuh dia kat mana lah. Nombor, nombor jalan, nombor rumah apa semua. Defendant sebenarnya jantina ni tak perlu pun, dia lelaki ke perempuan. Normally kita nak tahu dia warga negara je lah. Foreigner mungkin pihak satu lagi nak minta security for cost. Sebab kalau, kalau katil dia kalah, dia tak tak mampu bayar cost sebagainya. So itu je beza dia. Okay. Lelaki terakhir sebenarnya tak, tak ada apa-apa. Kajang, kajang pun tak address penuh. Penunggang. Okay. Kalau dia nak, tak pasti sama dia nak penunggang ke ataupun dia juga pemilik motosikal. Selalunya kita akan sue juga pemilik motosikal lah. Ooh. Kalau dia ada dua orang pemilik lain, normally akan ada dua defendant lah. Macam vicarious lah, duty lah kepada pemilik tu. Bukti-bukti kecuali ni adalah dia gagal memastikan penunggang ni apa dia. So dia kena develop dua orang lah. Ada dua defendant ni. Satu you sue penunggang sebab dia gagal cuai menunggang. Satu lagi you
su pemilih berdaftar untuk Chicago. Okey. 14. Ini memang betul kan 14 Februari 2014 ni? Bukan 2021. Memang 2014 kan? Betul. 14 Februari. Kalau ikutkan soalannya macam tu lah. Ha? Soalan macam tu kan? Dia ada setengah bulan yang 2014, ada setengah yang 2021. Jadi soalan tu mungkin dia lambat updated. Jadi mungkin ada yang jadi ke 2014. Oh, mungkin. Okay. Itu dia kesalahan kan? Korang kan sama je ke semua grup? Apa dia panggil tu eh? Mungkin yang lama kot, soalan yang lama. Oh, lama, aduh. Tolonglah. Sebab kalau Yufal tahun ni dah jadi time band. Okay, 2021 lah. Kan dah 6 tahun lagi ni, berapa 7 tahun dah. Sebab boleh pakai 2021 lah untuk mengelakkan time bat ni. Okay, nanti mabuk-mabuk. Sedang memapah mendiang suami. Okay, teruskan. Tengok butir kecuaian dia. Okay, heading butir-butir kecuaian ni kalau boleh buat letak kat center lah. Okay, butir-butir kecuaian. Okay, yang tu letak center. Okay, memandu. Dia menunggang lah kot. Secara cuai bukan memandu kan. Adakah kita memandu motosikal? Salah-salah. Dia kurang sesuai sikit. So, dia konsisten lah semuanya menunggang. Okay. Tengok dia punya injury ke, damages. Dia kecuali Aventive tu letak heading dia di tengah sikit. Grafing. Okay. Apa yang ada suami tu eh? Printing mengalami kecederaan patah tulang bagian pinggang dan ke bawah. Dan suami tu apa ni? Tergantung. Tak jelas. Ataupun suami printing meninggal dunia. Ini dah you letak B ni, printing meninggal dunia. Terlari. Suami tu ke bawah. Okay. Kalau tak perinti meninggal dunia, dah jadi cerita lain lah. Okay, perinti tak sedarkan diri. Okay. Then, apa dia ganti pergi? Kerugian ke mana? Tengok next. Okay, betul-betul ganti pergi ni pun kalau boleh adalah satu perenggan lah. Akibat kecuali independen, perinti ingin menuntut. Okay, apa dia? Ganti rugi seperti berikut. Speak lah ganti rugi am ke, ganti rugi khas ke, yang boleh nyatakan lah. Okay, plaintiff tak nak double F tu. Bukakan bahasa Melayu. Okay, lain bawah. Okay, samalah. Ini pun oleh demikian kena ada perenggan nombor dia. Plaintiff, kalau boleh dia plaintiff menuntut daripada defender lah. Nampak lebih jelas lah. Tentang plaintiff ni susah siapa nak bayar. Dia macam tak nampak dia attach ke liability defender. So kalau boleh, oleh demikian plaintiff menuntut daripada defender seperti berikut. A, ganti rugi am, itu kita saksikan. B, ganti rugi khas sebanyak berapa. Net faedah pada di atas jumlah ganti rugi am dan ganti rugi khas pada kadar 500 tahun dari bila tarikh kemalangan sehingga tarikh pakiman contohlah eh. So bagi jelaslah. Ini bertarikh 2 Disember 2025 ni sebab apa? Dalam 2014. Kofal pula, 2025. Okay, turun tukar sikit tarikh ni. Dia nak file 3 tahun lagi. Okay, itu je. Thank you, Nord and Co. Okay, next group. Okay, ada next group. Kena habis. Ada berapa group lagi? Dua group lagi, sir. Dua group, ya Allah. Okay, berusaha. Bila habis awal. Ya, Aisyah. Mahkamah session kelompok. Okay, antara. Okay. Assalamualaikum. Salam. Maafkan saya.
terlambat share screen. Saya Syazwala binti Najilan daripada grup Lupan dan Ko. Ini adalah butir-butir ini adalah pernyataan tentukan. Okay. Perinci, Fabri kena nyatakanlah perinci pertama, perinci kedua. Letakkan alamat, saya cakap. Alamat penuh dia orang. Perinci pertama di mana, perinci kedua. Perinci kalau yang satu lagi tu, kalau saya mati, dia kena adalah menyaman melalui dia punya pentak di pusaka dan sebagainya. Okay, perinci oleh Februari. Next. Okay, peringkat tiga ni macam panjang sangat. Awak boleh dengan syaratkan satu penggantung dengan pelbagai fakta. Boleh pecah-pecahkan sikit lah. Ada 2-3 penggantung develop. Then, 4. Okay. Baik. 5. Ni apa dia? Tempat kosong ni luas sangat. Tiba-tiba kecuaian ni. Tapi dengan paragraf ni bagi nampak cantik sikit dengan lompang-lompang yang besar sangat. Okay. Tak ada masalah. Next. Okay, lagi. Ini punya butir kerugian apa ni? Kerugian. Kecepatan. Okay. Kalau dia ada perenggan lah ya. Dari bawah yang berikut ni, ada perenggan. Then plenty menuntut daripada mahkamah. Dari mahkamah, dari defendant. Yang mana ni? Dia, jangan letak macam ni, dia tak ada nombor perenggan ni. Kalau dia perenggan yang baru, dia ni letak nombor perenggan ni. So yang berikut ni adalah putih-putih kejayaan, satu perenggan. Next tu yang penting menuntut dari mahkamah. Tu ada satu nombor perenggan yang barulah. Okay. Next. Ganti. Okay ni. Sekejap ni. Bismillah ni apa ni? Sekejap ni masukkan faedah ni. Tengok bawah lagi dah apa. Apa ni? Okay, yang 9 ni nanti boleh delete kot. Yang mana? Yang 9 ni. Oh, boleh. Untuk faedah ni letak dalam prayer last ni, perenggan terakhir ni. Dia orang punya prayer for relief lah. So dia tak payah letak faedah. Selalunya 5% ni, tak ada 2.5. Dia letak dalam perenggan terakhir yang 11 tu. Okay. Sama juga perenggan 10 tu pun not necessary. So plenty menuntut apa dia? Ganti rugi am, satu. Dia tak sayang mahkamah. Ganti rugi khas kena split ni, asing kan? Ganti rugi khas kena nyatakan jumlah ganti rugi khas secara spesifik. Faedah tadi letakkanlah dia punya berapa persen dia pun semua tu. Yang kat perenggan 9 tu masukkan ni. Eh? Then cost, okay. And signature lawyer tu di belah kanan selalunya. Oh. Cara objektif di sebelah kanan. Bertarikh pada ni kalau boleh di center tengah. Selalunya kita letak bertarikh pada 14 Januari, you type Januari eh. Dalam perkataan dengan letak dash slash satu tu. Bertarikh pada 14 dan perisan Januari. Okay, the rest tu, okay, tak ada masalah kan. Okay, then. Assalamualaikum. Okay, mana? Last dulu eh? Siapa selain lagi dua? Oh, okay. Sekejap, mana tu ni? Okay, dah buka. Assalamualaikum, saya daripada grup TLB 8, grup 2. Ini pernyataan tuntutan daripada grup kami. Ini ada mahkamah session di Ampang dalam wilayah persekutuan kepada... Ya.
Okay, sebab apa dia ambang ni? Sebab kita orang cari mahkamah session dekat Kuala Lumpur dan kita jumpa mahkamah session ambang. Session ambang. Ambang ni buah KL ke? Kalau kita orang cari dalam Google, buah KL. Dia ada apa? Local jurisdiction tu? Ada ke? Apa dia yang Google tu? Kita orang Google mahkamah section di Kuala Lumpur. Lepas tu dia keluar Ampang. Mahkamah section Ampang. Tak, dia ada keluar ke dia punya apa ni? Bidang kursus tempatan tu ada ke? Sejujurnya tak tengok yang tu. Sejujurnya. Ada benda yang kita tengok tu? Google biasa je ke apa? Kan ada arahan mahkamah ke apa tu dia? Tak ada ingat kan tu. Sebab kita orang ingat kan dia ada jurisdiction dia. Local jurisdiction. Ini tak Arab ni. Apa ni tuan buah Selangor ke? Di keluar kalau lupa. Tak apa sih. Kita orang tengok balik nanti. Yakin. Sorry, betul gampang ni dia yang bawah. Sebenarnya KL satu je semuanya Kuala Lumpur je. Cuma tak adalah mahkamah section Ampang. Tapi dia check. Tapi kan ada dalam bawah mahkamah. Macam alam je, punya Selangor punya mahkamah. Okay, mahkamah. Common civil. Besarnya ni. Besar sangat. Okay. Dia nombor IC dengan XXX. Dia letaklah nombor ni. Letaklah apa-apa nombor. Red one. Okay, perintif pertama. Okay, macam cakap tadi, kena letak dulu perintif pertama. Siapa alamat dia. Perintif kedua pun separate perenggan. Setiap litigant tu kena diasingkan description dia. Yang combine sekali. Okay. Defendant pun sorry. Defendant pun kena ada juga lah yang IC. Yes, alamat dia kat mana. Defendant lah seorang warga negara Malaysia, pemilik alamat kediaman di nombor blah, blah, blah. Okay, then defendant bukan penunggang dan juga pemilik motosikal dengan nombor pendaftaran apa. Okay. Nanti numbering 3 tu kan boleh Times New Roman ke? The font dia kecil. Sorry lah, particular sikit babak. Kalau main judul memang kena basuh lah selalunya kalau formatting tu melanggang ni. Okay. F. Okay lah. Okay, betul-betul kecuaian apa dia? Kalau you ada dua perintif, kena konsisten lah. So, you meletakkan perintif-perintif dalam situasi yang membahayakan. Okay. Dekat D tu. You kena make sure konsisten ni. Okay, next. Okay, yang ni kena... Maksud se-paragraph tu kan? Kan nombor 4 dekat sini. Mm-hmm. Lepas tu, nombor 5 kat sini ke? Tak. Dia yang kalau macam ni tak apa. Maksudnya, perlahan. Okay, kejap. Nombor 4 tu kalau dia ada one perenggan baru. Maksudnya, semua kecederaan yang dialami ni adalah buat perenggan baru lah. Semua kecederaan yang dialami oleh plaintiff adalah disebabkan kecuaian defendant. Then, berbukti kecuaian dia apa dia? So, di bawah perenggan baru lah. So macam dia perincian, you akan letak state satu statement dulu. Kalau ni perenggan 5 tu, okay. Linkkan, okay. Apa-apa yang you rugi ni semuanya injury suffered because of negligence of the power defendant. Then, apa dia particulars negligence dia. So yang ni lah. Lepas nombor 5, you adalah ABC. Ada setengah orang letak 5.1, 5.2. So you tahulah ni sub perenggan kepada perenggan 5. Okay, dia tiba-tiba tercampak. Tapi yang ni still kena ada lah, sir. Kalau tanya saya, saya tak peduli kecuaian defendant je. Dalam pengendalian sebenarnya tak payah. Tak tahu dia punya particular so negative. Itu saja. Masa hidup macam ni tak payah ada lah, sir. Eh?
Mungkin dah dekat. Butir-butir kecuali definis saja. Dalam pengenalan mutiara tu tak payah. Oh, okay. Okay. So, each of heading ni ada butir dua lah dekat atas ni. Yes, dia kena ada satu perenggan. And then, means butir-butir ni dia memperincikan perenggan yang atas. Akibat kecuaian defendant, plaintiff telah mengalami kecederaan, bukan kecederaan. Okay. Okay, then baru butir-butir kecederaan dia boleh. Okay, tapi kalau you ada dua plaintiff, you kena split kan lah. Kecederaan plaintiff pertama apa dia. And then kalau plaintiff kedua apa dia. So dia mesti kental lah. Then plaintiff ganti rugi khas apa dia, plaintiff-plaintiff. So yang dia nak combine kan lah. Kalau ganti rugi arm pun plaintiff-plaintiff. Dua-dua maksudnya dia tak berasingan. Ada yang claim tak sama ya. Okay, plaintiff pertama menuntut lain, plaintiff kedua menuntut jumlah yang lain. Ada juga berlaku macam tu kan. So, kalau you nak dia tuntut secara bersama, you kena combine lah. Okay. So kalau ini kan macam contoh di situation kan ada plaintiff yang kedua tu kan dah meninggal kan. So dia punya dia punya amount yang dia nak tuntut ni kena asing lah kan ke? Kena asing lah. Kena asing kan. Plaintiff pertama, plaintiff kedua lah kan? Yes. So yang leceh sikit lah kalau nak ada dua plaintiff. Senang buat satu plaintiff, tapi kalau nak mencabar sikit, buatlah dua. Okay. Cuba je satu ni. Okay, yang last ni mungkin ada perenggan ni. Oleh demikian, tuntutan ataupun you tukar plaintiff pertama, plaintiff kedua menuntut daripada defendant seperti berikut. Okay, ganti rugi khas, jumlah dia kena ada. Ganti rugi am untuk ditaksirkan, kena ada wording tu untuk ditaksirkan di mahkamah. Okay, kos, kalau boleh sebelum kos ni, betul ada faedah lah. Okay. Kita suka faedah. Dan lain tu macam biasa lah, sama je. Okay. Itu je. Baiklah, saya susah. So, ada satu lagi group? Dah settle se? Dah settle semua. Saya check katanya semua dah settle. Betul eh? Apa-apa salahkan Muhammad Mustafa. Ni apa ni? Team Muting ke apa ni? 110R1 ni. Muting punya ID hari tu. Gagal ke kalah ke menang? R1. Tak nak jawab. Okay, dah ada apa-apa soalan semua? Walaupun dia bagi secara separate ikut group, tapi you tengoklah yang mana yang boleh disesuaikan untuk masing-masing yang you boleh improve, besokkanlah. Okay. So, ini baru subjek thought. Saya tak naklah sedetail kita buat civil procedure. Yang tu lagi-lagi tarik dari segi drafting dia. So, saya pun memahami you all punya masih ada terhad dan evidence tak banyak lagi. So, procedure belum lagi. Cuma kalau boleh at least exposure ni awal lah, you tahulah kalau di mahkamah bagaimana orang prepare ke stream of claim ni. Okay, ada apa-apa lagi? Tak ada, itu saja. Nanti saya contact Dr. Nizam ni untuk you all submit bila. So ada masa tolong improvisekan dia punya draft pleading masing-masing. Eh? Okay dah, tak ada apa-apa dah. Tak ada share. So nanti untuk submission kita hantar pada email saya atau email Dr. Nizam? Mungkin email saya. Demi saya check dengan Dr. Nizam juga macam mana. Okay. Alright. Dr. Nizam ni orang submit kat dia pun. Then dia combine semua hantar Google link kat Iwan. Tak apa juga, boleh juga. Mana-mana lah. Ataupun semua submit dekat Uniplus Chat apa? Mustafa? Muhammad? Ya saya. Sorry, Mustafa tu your father. Okay, nama you. Muhammad hantar kat dia, dan mungkin dia hantar kat saya tu. Kalau boleh semua ada kan, dia punya nombor metric group TLB supaya nak selarikan dengan untuk marking purpose lah. Okay, sure. Itu saja. Thank you. Yeah. Alright, thank you sir. Dan kena tidur. Thank you sir. Thank you sir. Thank you sir. Thank you sir.